Baik, kita mulakan surah Nisa mulai ayat 137. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina, sesungguhnya orang-orang yang amanu telah beriman mereka. Summa kemudian kafaru telah kafir mereka. Summa kemudian amanu telah beriman mereka. Summa kemudian kafaru telah kafir mereka. Summa kemudian izdadu telah bertambah-tambah mereka. Telah bertambah-tambah mereka kufron kekufuran. Lam yakun tidak ia ada. Allahu Allah liyaghfira supaya ia ampuni lahum bagi mereka wala dan tidak liyahdiyahum supaya ia pimpin akan mereka sabila ke satu jalan. Ayat 138. Basyir, gembirakanlah oleh engkau. Gembirakanlah oleh engkau al-munafiqin akan orang-orang munafik. Bi anna dengan bahawasanya lahum bagi mereka azaban alima, azab yang amat pedih. Kalau azim besar, alim pedih. Baik, saya masuk mula ayat 137 surah Nisa. Innal ladzina amanu, sesungguhnya orang-orang yang telah beriman mereka. Summa kafaru, kemudian telah kafir mereka. Summa amanu, kemudian telah beriman mereka. Summa kafaru, kemudian telah kafir mereka. Summa zdadu kufran, kemudian telah bertambah-tambah mereka kekufuran. Kufran itu masdar. Masdar kekufuran. Okey. Ya, ini ya yang dikatakan ya mereka bermain-main dalam iman. Mulanya beriman,
kemudian dia akan jadi kafir, atau kita katakan mula beriman, lepas tu murtad, ya. Kemudian beriman balik, kemudian murtad balik, ya. Kemudian bertambah-tambahlah kekufurannya. Jadi, ya, masuk keluar, ya. Adakah baik keimanan macam ini? Ya. Asal cerita atau asal sebab ialah innal ladzina amanu, sesungguhnya orang-orang yang telah beriman mereka. Mula-mula, ya, mereka beriman dengan Nabi Musa. Ini asal cerita lah, ya, sebab asal cerita. Jadi dia beriman dengan Nabi Musa. Mereka siapa? Ini orang Yahudi. Ya. Dah beriman dengan Nabi Musa, summa kafaru. Kemudian telah kafir mereka. Kafir di sini, mereka mengibadati anak lembu. Setelah ketiadaan Musa 40 hari, ya, mereka mengibadati anak lembu. Jadi mereka sudah kafir. Summa amanu. Kemudian telah beriman mereka. Sesudahnya beriman. Setelah Nabi Musa kembali. Summa kafaru. Kemudian telah kafir mereka. Kafir di sini setelah generasi itu menemui Nabi Isa alaihissalam. Generasi kemudian menemui Nabi Isa alaihissalam. Mereka kufuri Nabi Isa. Ya. Jadi, ya, sebab itu, ya, orang Yahudi, ya, mereka tidak percaya, ya, dengan Nabi Isa. Sedangkan Nabi Isa juga kalangan Yahudi. Ya. Mereka tidak percaya dengan Nabi Isa. Jadi kedatangan Nabi Isa, jadi kufuri. Sumasdadu kufran. Kemudian telah bertambah-tambah mereka kekufuran. Setelah datang Nabi Muhammad, lagi tambah-tambahlah dia kufur. Tak percaya. Ya. Kedatangan Nabi Isa dah dia tak percaya. Dia kufuri. Datang Nabi Muhammad, generasi yang jumpa. Ya, Nabi Muhammad, dia lagi mengkufuri. Bertambah-tambahlah kekufurannya. Ya. Kes yang macam ni, lam yakunillahu liyaghfira lahum. Tidak ia ada Allah supaya ia ampuni bagi mereka. Maksudnya apa? Allah tidak akan mengampuni mereka. Wala liyahdiyahum sabila. Dan tidak supaya ia pimpin akan mereka ke satu jalan. Ya. Selepas ini, Allah tidak akan tunjuki jalan kebenaran. Allah dah tunjukkan jalan kebenaran. Dia tolak jalan kebenaran itu. Dia kufuri jalan itu. Akhirnya Allah tak pimpin lagi ke jalan kebenaran itu. Ya. Ini dianggap sebagai, ya, golongan, ya, munafik. Hanya berpura-pura sahaja. Ya. Iman yang tidak ikhlas. Berpura-pura. Ya, kita jangan pegang kepada sebab turun ayat ini saja. Kepada Yahudi kita tidak. Itu prasangka yang salah. Ya, kalau kita ada sikap macam ni, ya, kita beriman, kafir, iman, kafir, nanti mati akan dalam keadaan kafir. Ya. Jangan main-mainkan. Itu dikatakan di sini. Kalau dimain-mainkan, dia akhirnya penutupnya, dia mati dalam keadaan kafir. Nauzubillah. Ya. Basyiril munafikina. Gembirakanlah oleh engkau akan orang-orang munafik. Bi anna lahum azaban alima. Dengan bahawasanya bagi mereka azab yang amat pedih. Ini peringatan kepada orang-orang yang munafik. Ingat, azab yang pedih.
menanti kamu, yaitu azab neraka. Ya. Sama lagi allazina, yaitu orang-orang yang yattakhizuna, mereka mengambil al-kafirina, akan orang-orang yang kafir, aulia'a, sebagai pemimpin-pemimpin. Min dunil mu'minin, min daripada, dunil mu'minin selain orang-orang yang beriman. Ayabtaguna, adakah mereka mencari, adakah mereka mencari indahum, di sisi mereka, al-izzah, kemuliaan. Fa inna, maka sesungguhnya, al-izzata, kemuliaan itu, lillah, kepunyaan Allah, jami'an, semuanya. Baik, saya mak semula ya. Allazina yattakhizuna al-kafirina awliya, yaitu orang-orang yang mereka menjadikan akan orang-orang kafir awliya sebagai pemimpin-pemimpin. Min dunil mu'minin, daripada selain orang-orang yang beriman. Allazina di sini adalah sifat ayat yang sebelumnya. Sebab itu tidak diawali dengan waw. Wallazina. Ya. Tadi awali dengan waw. Tiba-tiba allazina. Itu nak menunjukkan sifat ayat sebelumnya, iaitu orang-orang munafik. Sifat orang-orang munafik ini ialah orang-orang yang mereka menjadikan akan orang-orang kafir sebagai pemimpin-pemimpin daripada selain orang-orang yang beriman. Jadi, ya, dalam suasana yang kena pada masanya sekarang ini, masa pilihan, pilihan raya, nak pilihan raya, masing-masing berkempen untuk kemenangan. Jadi, persoalan kadang dipertanyakan macam itulah. Ditanyakan, Ustaz, macam mana saya nak undi ni? Saya punya tempat ni, bukan orang Islam. Yang jadi wakil bukan orang Islam. Macam mana saya nak undi? Jadi, kita fikirkan begini. Jangan sampai tak undi. Kalau tak undi itu satu kesilapan pada diri kita. Sebab kita telah mengabaikan dunia kita. Sedangkan umat Muhammad ni adalah umatan wasaton. Umat yang pertengahan, tidak mengabaikan dunia dan tidak mengabaikan akhirat. Kalau semua orang Islam berpendirian macam kita, tak undi, lalu yang undi dan yang naik adalah bukan kalangan orang Islam. Yang jadi pemimpin tertinggi bukan kalangan orang Islam. Apa jadi dengan kita? Akhirnya kita nak
nak perteguhkan agama kita, ya, mereka sudah buat akta bukan-bukan, ya, kita tak boleh nak buat apa-apa. Perhatikanlah jiran-jiran negara kita yang orang Islam ada kat situ. Ya, adakah orang Islam boleh buat sewenang-wenangnya? Ya, melainkan ya, orang Islam kena ikut ya akta-akta ataupun undang-undang yang mereka telah cipta. Jadi sebab itu perlu ya kita undi. Ya. Tapi soalannya tadi, ya, Ustaz macam mana pula saya punya tempat ni tak ada orang Islam yang saya nak undi. Ya. Kita fikirkan begini ya, pucuk pimpinan teratas sekali siapa? Contohnya, ya, yang teratas sekali ialah orang Islam. Contohnya PM orang Islam. Ya, dan PM juga ya sebab orang Islam yang baik contohnya. Ya. Gambarannya, contohnya orang Islam yang baik, yang amanah. Ya, contohnya. Jadi sekarang ni mana-mana parti yang bergabung ya dengan PM tu kita wajib sokong. Ya. Kita jangan fikir kerana parti itu bukan parti ya, bukan kalangan orang Islam. Tapi parti itu hanya kecil yang membolehkan ya PM itu terus berkuasa. Mana pemimpin tertinggi itu terus berkuasa sebagai pemimpin Islam, orang Islam. Jadi kita wajib sokong parti yang bergabung walaupun parti itu bukan ya, daripada kalangan orang Islam. Jadi jangan fikir bawah, jangan fikir tempat kita macam ni, bukan yang pilih itu. Pilih siapa yang teratas. Siapa yang bakal memimpin ke atas. Itu yang kita fikirkan. Jadi siapa yang memimpin yang teratas tu, itu yang berkuasa. Parti-parti gabungan ini ya adalah ya sekutu yang boleh meletakkan PM tu terus berkuasa. Kalau tak disokong, nanti ya pemimpin yang teratas bertukar dengan ya orang yang tidak dapat dipercayai keamanahannya. Lagi susah. Ya. Ataupun seandainya pemimpin teratas itu nanti terdiri daripada orang yang ya bukan orang Islam, yang tidak memahami ya hati budi orang Islam, lagilah susah. Ya. Jadi macam itulah ya kita yang dapat kita faham. Sebab kita bukan perang. Ya, kita hanya mencari pemimpin dengan cara demokrasi, iaitu dengan cara pemilihan, bukan cara peperangan. Kalau ya khalifah ni ya boleh dikatakan jalannya peperangan selalu. Ya. Jadi jalan demokrasi ini maknanya ya, rakyat yang pilih ya, dan jangan salah pilih. Itu ya. Ya. Jadi ayat maksud ayat ini ya. Orang-orang munafik itu ialah orang-orang yang mereka menjadikan akan orang-orang kafir sebagai pemimpin daripada selain orang yang beriman. Jadi kita kena pegang di sini, jangan pegang tempat kita. Pegang yang paling atas, siapa yang berkuasa. Itu yang dikatakan ya, kita tidak memilih ya orang kafir. Tapi kita memilih siapa yang berkuasa di atas sekali. Itu penting. Ya. Ayabtaghuna indahumul izzah. Adakah mereka mencari di sisi mereka akan kemuliaan? Fa innal izzata lillahi jami'ah. Maka sungguhnya kemuliaan itu kepunyaan Allah semuanya. Ya. Ini kena ingat ya. Kalau kita ya mencari kemuliaan di sisi manusia, ya, ketika manusia itu senang, berkuasa dan sebagainya, wah kita ni sebagai orang pendamping lumayan. Ya. Tapi bila orang yang kita dampingi tadi jatuh, ya,
dan tidak ada kedudukan lagi, tidak ada kuasa lagi, maka kita pun rasa hina dan kita tidak boleh lagi nak berdamping dengannya. Ini namanya kita mencari kemuliaan di sisi manusia. Tapi kalau kita mencari kemuliaan di sisi Allah, kemuliaan itu akan berterusan. Contoh kalau kita berkawan dengan orang yang beriman, masa kita senang, masa kita susah, mereka akan ingat kita. Dia tak kira kita senang atau kita susah. Itu kita mencari kemuliaan di sisi Allah. Kalau kita mencari kemuliaan yang tadi di sisi manusia kerana keduniaannya, jawabnya kalau orang yang kita dampingi tadi hina, kita pun jatuh hina. Macam tu. Carilah kemuliaan di sisi Allah. Dalam ayat surah Al-Munafikun, walillahi wa rasulihi walil mu'minin walillahi al-izzatu lillahi walil rasulihi walil mu'minin. Kemuliaan itu kepunyaan Allah, kepunyaan Rasul dan kepunyaan orang yang beriman. Kalau kita cari kemuliaan itu di sisi Allah, di sisi Rasul dan si orang beriman, insya-Allah kita sentiasa mulia. Senang ataupun susah, kita tetap mulia. Sebab kita mencari kemuliaan bukan kerana harta, tapi kita mencari kemuliaan kerana Allah. Itu maknanya kena tahu. Baik, kita teruskan lagi. Waqad, dan sesungguhnya. Nazzala, telah menurunkan ia. Alaikum, atas kamu. Fil kitab, dalam kitab. Bahawa. Iza, apabila. Sami'tum, telah mendengar kamu. Ayatillah, akan ayat-ayat Allah. Yukfaru, ia dikufuri. Biha, dengannya. Wayastahzi'u, wayustahza'u, dan ia diolok-olokkan. Biha, dengannya. Fala taq'udu, maka jangan kamu duduk. Ma'ahum, bersama mereka. Hatta, sehingga. Yahudu, mereka menempuh. Mereka menempuh. Bi hadisin, pada cerita. Ghairihi, selainnya. Innakum, sesungguhnya kamu. Izan, di waktu itu. Misluhum, seumpama mereka. Innallaha, sesungguhnya Allah.
jami'u, yang akan mengumpulkan. Yang akan mengumpulkan. Al-munafikina, akan orang-orang munafik. Wal kafirin, dan orang-orang kafir. Fi jahannam, dalam neraka jahannam. Dalam neraka jahannam. Jami'an, semuanya. Baik, saya masuk semula. Waqad, dan sesungguhnya. Nazzala alaikum fil kitab. Sesungguhnya telah menurunkan ia ke atas kamu dalam kitab. An, bahawa. Iza sami'tum, apabila telah mendengar kamu ayatillah, akan ayat-ayat Allah, yukfaru, ia dikufuri biha, dengannya, wa yustahza'u biha, dan ia diperolok-olokkan dengannya, ia diolok-olokkan dengannya, fala taqudu ma'ahu, maka jangan kamu duduk bersama mereka. Jadi, ayat ini memberitahu. Begitu juga Allah sudah turunkan dalam Al-Quran, dalam kitab surah. Suratul An'am, ayat 68. Tentang hal ini. Yaitu, apabila kamu mendengar orang itu, dia mengkufuri ayat Allah, dan dia memperolok-olokkan ayat Allah. Dalam Quran, fala taq'udu ma'ahu, maka jangan kamu duduk bersama mereka. Contohnya, dalam kumpulan itu, dalam majlis itu, dia meremeh-temehkan atau memperlekeh-lekehkan Al-Quran ini. Contohnya, kita tak akan nak ikut Quran. Quran tu tahun berapa dulu. Jadi tak sesuai. Kalau kita ikut hukum Quran tu, kita nak potong tangan. Habislah rakyat kita nanti. Semua tak ada tangan. Jadi, apa-apa yang ada dalam Quran tu, mereka perlekehkan. Mereka kufuri, mereka olok-olokkan. Mana ada dalam Quran ni? Perempuan je lebih. Lelaki tak. Perempuan, sorry. Terbalik. Lelaki je lebih. Lebih macam mana? Pembagian harta, lelaki lebih. Kahwin, lelaki lebih. Perempuan kenapa tak? Jadi tak adil langsung. Ini Quran ni. Jadi mereka persenda-sendakan Quran macam tu. Kita ada dalam majlis tu. Kalau kita dengar, kita sebagai orang yang beriman, sudah tentulah panas telinga kita. Bila dengar orang-orang macam tu. Dia pun orang Islam juga. Yang cakap tu orang Islam juga. Tapi, tak tahu iman dia. Iman sejemput. Tak tahu Quran, tak faham Quran. Tapi sedap dia. Dia perlekeh-lekehkan Al-Quran. Jadi kalau kita ada pada masa itu, kita hendaklah cari jalan keluar. Jangan duduk situ, cari jalan keluar, nak ke beli air ke, nak apa ke. Nak keluar kejap ke, ada hal kejap. Ataupun buatlah hal yang buat helah.
yang kita boleh keluar. Ya. Bila kita boleh campur lagi? Hatta yahudu fi hadisin ghairi. Sehingga mereka menempuh pada cerita selainnya. Kalau ada cerita lain-lain, selain daripada mengenai hal-hal projek dunia, tak apalah. Ya, kita dengar. Ya. Tapi kalau ayat-ayat di ayat Quran ini dipersenda-sendakan, panas telinga kita dengar. Ya. Yang cakap pula bos kita contohnya. Lagilah sakit telinga kita. Ya. Innakum, kalau kita tidak keluar atau kita tak mengambil helah, maka innakum izam misluhum. Sesungguhnya kamu di waktu itu seumpama mereka. Jadi kita sudah subahat. Kalau kita tidak keluar, ketika itu kita terus saja, artinya kita pun sama dengan mereka. Ingat, subahat, dah subahat dengan mereka. Ada diceritakan bahawa bagaimana ya Rasulullah, seandainya kami tengah tawaf atau di dalam masjid. Kerana dalam masjid ni tengah-tengah duduk tu, kita susah nak keluar. Ataupun tengah tawaf, dan tawaf disembang-sembang tentang keburukan Al-Quran. Jadi, hal itu kita memang tak dapat nak keluar. Tak dapatlah nak lari daripadanya. Tapi, ini bergantung pada hati kita. Kalau hati kita tak menyenangi mereka, selamat kita. Tapi kalau hati kita sama juga dengan mereka, contohnya kita, betul lah kan, tak adil kan Quran tu. Lelaki je lebih, perempuan tak. Lagi takkanlah sesuai pula. Hukum tangan tu kita nak laksanakan. Tentu tak sesuai. Sekarang ni zaman moden. Dulu itu zaman Tok Kaduk sana dulu boleh lah. Jadi kalau kita setuju, habislah kita. Tapi kalau hati kita menolak dalam keadaan yang kita desak, kita tidak boleh keluar, masa itu selamat kita. Inna Allah jami'ul munafiqin wal kafirin fi jahannam jami'a. Sesungguhnya Allah yang akan mengumpulkan akan orang-orang munafik dan orang-orang kafir dalam neraka jahanam semuanya. Inilah balasan atau keputusan daripada Allah. Allah akan kumpulkan mereka semua dalam neraka jahanam. Sama ada orang munafik dan juga orang kafir. Semua akan dikumpulkan dalam neraka jahanam. Baik, kita sambung dengan pelajaran surah ayat selanjutnya, panjang sikit nanti. Kita sambung akan datanglah. Dan kita teruskan dengan pelajaran surah dulu. Sampai bilangan mana hari itu? Buncit tengok balik. Surah 31. Baik, pelajaran surah. Kita masih dalam bab rubai, fa'alai fa'ilu. Jadi contoh yang diberikan ialah perkataan baka. Baka yubaki tabkiyatan ataupun tabkiyan. Bil amarnya baki, la tubaki, mubakin, mubakan, mubakan. Bukia yubak.
baka. Ya. Jadi isim maf'ul makan zaman ni boleh buat sendirilah. Ya. Ikut isim maf'ul. Okey, sekarang kita teruskan dengan tamrin dan ayat kalimah di atas tu dengan makna menangiskan daripada perkataan ya baka jadi baka. Baik, tamrin 1 robaya. Robaya bunyi robba. Ya, robba sebab ya tu mutal. Robba maknanya pelihara. Kama robbayani sawiro. Ya. Semana ia telah pelihara akan daku waktu kecil. Atau semana ia keduanya telah mendidik aku waktu kecil. Ya. Kama robbayani sawiro. Robba. Ya. Dari perkataan robba. Okey. Robba mudhari'nya? Yurabbi. Masdarnya? Tarbiyatan atau tarbiyah. Ya. Selalu kalimah tu disebut tarbiyah. Tarbiyah. Maknanya ia didikkan. Sesuai dengan makna didikkan. Ia mentarbiyah. Kita tarbiyah dia. Kita didik dia. Ya. Macam tu. Amarnya apa? Rabbi tanpa ya. Nahi la turabbi tanpa ya. Isim fa'il murabbin tanpa ya. Isim maf'ul murabban ada ya ya tu kat situ ya. Makan zaman ya murabban ya. Madi majhul rubbiya. Mudhari' majhul yurabba. Maknanya ia dipelihara. Nombor 2 ialah perkataan solat ya dengan makna solat. Masdarnya disebut juga solatan. Ya, yang kita sebut solatan. Ya. Kalimah yang hampir-hampir keseluruhan umat Melayu ni mempergunakan kalimah ini, iaitu solat. Ya. Memang itulah yang terbaik sebenarnya. Jangan kita kalau boleh, yang mana yang kalimah yang baik, kita gunakan kalimah yang baik. Ya. Sebab kita selama ni kita menggunakan kalimah sembahyang. Ya, sembahyang ini adalah daripada ya bukan ya bahasa yang baik sebenarnya. Ya. Tapi ya kerana kita menerima daripada moyang-moyang ya, yang asalnya daripada negara jiran, ya, kita pun terbawa-bawalah dari kalimah sembahyang. Tapi masyhurnya kalau sebut sembahyang orang fahamlah. Ya, tapi sekarang pun dah ramai juga yang dah faham kalau kita sebut solat. Ya. Sebab sembahyang ni ya mengikut kalimah itu adalah daripada dua perkataan ya sembah. Ini satu sembah ya. Mana satu pengabdian kita yang ya itu nama Tuhan ya nama Tuhan ya. Nama Tuhan itu bukan Tuhan kita tapi ya Tuhan yang selain Allah Ta'ala. Ya ini ya orang Indonesia lagi tahulah tentang perkataan sembahyang ni. Ya sebab mereka sembah Tuhan yang ni. Tuhan yang ya. Jadi sebab itu kalau boleh ya kita gunakan perkataan yang baik ni solat. Jangan kita sebut sembahyang. Sebab sembah tu menyembah yang nama satu dewa yang nama yang ya. Jadi tak
memang tak baiklah untuk kita. Tapi kita tak beranggapan macam tu. Ya, kerana dia jadi satu kebiasaan. Tapi bila kita dah tahu, ya, kita elakkan. Ya. Kadang ada bahasa-bahasa dah jadi kebiasaan. Ya, nak ubah macam mana. Ya. Hot dog, anjing panas. Kita makan anjing panas. Ya. Jadi, ya, bahasa-bahasa tu tak sedap didengar. Benda yang, ya, kita tak makan, tak boleh makan, kita, ya, jadikan sebutan makanan. Jadi, ya, kita sudah terikut-ikut macam tu. Ya. Baik, kita, ya, berkaitan dengan hal ibadat ni, eloklah gunakan perkataan solat. Okey, kita teruskan. Madi solat mudhari' yusolli, masdarnya tasliyatan atau tasliyan. Okey, amar. Nahi la tusolli. Solli la tusolli. Isim fa'il, isim maf'ul, musollan. Makan zaman, musollan. Madi majhul, sulliya. Sulliya. Mudhari' majhul, yusolla. Ya. Baik. Nombor 3, sama, menamakan. Mudhari', ya, masdar, amar, nahi, isim fa'il, isim maf'ul, makan zaman. Madi majhul, mudhari' majhul, yusamma. Apa tak jadi tu? Ya. Yusamma, menamakan. Okey, nombor 4, rojimya. Dengan makna roja, mengharap. Roja. Okey, buat madi mudhari' masdar. Madi mudhari' masdar. Roja. Ro. Bukan wow, ro. Masdarnya tarjiatan. Okey, amar nahi. Isim fa'il, isim maf'ul, makan zaman. Ya. Madi majhul, mudhari' majhul. Rujia, yurja. Tak mau. Adik. You. Yurajja. Okey. Nombor 5. Madi nun jim ya, ya, melepaskan. Najja, melepaskan. Buat madi mudhari' masdar. Tanjiatan, okey. Tanjian. Amar nahi.
La tunanji. La tunajji. La tunajji. Makan zaman. Makan zaman. Apa isim fa'il, isim maf'ul, makan zaman. Okey. Madi majhul. Yunajja. Okey, yang akhir menduakan. Sanna. Daripada sanni, sanna, ya, saniyah. Dua. Sanna buat madi mudhari' masdar. Tasniyatan. Atau tasniyan. Okey, amar nahi. Sanni la tusanni. Isim fa'il, isim maf'ul, makan zaman. Okey, madi majhul, mudhari' majhul. Sunniya. Yusanna. Ya. Okey. Ya. Dalam makna, ya, letak satu untuk makna, iaitu kita ambil, ya, makna nombor 2. Nombor 5. Melepaskan. Kalau madi, mudhari', masdar, amar, nahi, isim fa'il, isim maf'ul, makan zaman. Tempat melepaskan. Madi majhul. Iya. Mudhari' majhul. Alhamdulillah. Ya, itulah latihan yang ke-31. Ya, insya-Allah yang mendatang ni 32, iaitu tasriful lafif. Ya, lafif ni terkenal dengan huruf 2 huruf mutal akhir. Macam ni huruf mutal akhirnya 1 ya. Ya, kalau lafif mutal akhirnya ada 2. Ya, saya akan bagi contoh perkataan ghawwa, ghin waw ya. Ghin waw ya, ghawwa, ya. Dan saya dah hantar dalam grup, ya, bolehlah tengok dalam grup tu, insya-Allah. Ya. Okey, itu saja untuk hari ini.